Okay, soalan yang sama macam yang soalan yang tadi. Okay, kita tengok balik persamaan asas. X kuasa 2 tolak hasil tambah punca. X tambah hasil darab punca sama dengan kosong. So ini persamaan asas yang perlu diingat untuk jawab soalan kuadratik bentuk soalan beginilah. Okay, kena ingat tolak. Okay, salin balik soalan yang diberi. Persamaan kuadratik yang diberi ialah X kuasa 2 tolak M. X tambah dengan 32 sama dengan kosong. Okay, soalan ni okay, direct. Tidak ada nombor pada di hadapan X kuasa 2 ni. So dia sama sudah, jadi tidak perlu dibahagi lagi lah. Kena pastikan kalau soalan yang diberi itu, kalau di tempat depan X kuasa 2 sama dengan 1, okey lah, maknanya tidak payah lagi mau tukar-tukar, ubah-ubah. Jadi kalau begini dia sudah sama dengan persamaan asas, sebab dia mesti 1, baru dia mematuhi syarat kita boleh guna yang inilah. Okay, so jadi X kuasa 2 tolak MX tambah 32 sama dengan kosong, dia sudah sama. Jadi tidak perlu bahagi, bahagilah di sini ya. So sini sudah sama dengan 1. Okay, jadi okey. Jadi kalau kita tulis di sini, hasil darab hasil tambah punca sama dengan M, so sudah negatif-negatif kan. Okay lah, kalau di sini positif, kita perlu letak sini negatif M. Gitu. So hasil darab punca sama dengan 32. Okay, soalan. Kita balik kepada soalan. 2 kali punca yang satu lagi. Maknanya apa sifir di 32 ya? Kita cari senaraikan sifir. 32. Sifir 32. So 32 bahagi 2, 16. Okay. So 2 darab 16, 3 darab 4 darab 2 bahagi 4, 8. 8. Sebenarnya ada lagi, tapi daripada senarai yang ini, macam cikgu sudah nampak, ada sudah mematuhi syarat di sini. Adalah 2 kali 1 daripada punca persamaan kuadratik adalah 1 daripada punca persamaan kuadratik adalah 2 kali punca yang satu lagi. Bermaksud kalau kita pilih 4 darab 8. 4 darab 8. Punca-punca dia ialah adalah 4 darab 4 dan 8. Okay, 4 dan 8. Dan 8. Kenapa 4 dan 8? Sebab salah satu dia ialah 2 kali ganda. So maknanya 4 ni kamu darab gandakan. So dapat 8. Ha, itulah maksud dia. Salah satu 1 4. So 4 ni kamu gandakan, 2 kali ganda. So 4 darab 4, 4 darab 2 dapat 8. So inilah punca dia. So disuruhnya cari nilai-nilai M yang mungkin. Nilai M di sini. So M itu ialah hasil tambah. So hasil tambah punca ialah M kan. So M ialah 4 tambah 8. So jawapan dia ialah 12.